Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar, walillahilham. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya Kamarudin Bujang, pengerusi Satuan Sekerja Pekerja-Pekerja Bank Kawasan Selatan iaitu NUBE, Seremban, Melaka dan Johor, mengucapkan selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin. Di masa perayaan ini, saya menyeru kepada ahli-ahli saya, terutama kepada ahli kesatuan di kawasan selatan, Seremban, Melaka, Johor, supaya menyambutlah secara sederhana walaupun kita tidak dapat bantuan perayaan selama sebulan. Jadi, kita akan berjuang selepas Hari Raya ini untuk memastikan kita dapat bantuan perayaan pada tahun ini sejumlah satu bulan. Jadi bagi kawan-kawan atau ahli-ahli yang balik ke kampung, saya mengharapkan memandulah kenderaan dengan selamat dan sampai ke dinasti yang mereka tuju. Selamat Hari Raya, maaf zahir dan batin.